Syikin. Wow, itu dia surakan penyokong-penyokong Syikin. Okey. Dengan seni kata yang mengisahkan tentang persahabatan, lagu yang berjudul Indahnya Kisah Kita, terimalah kini. Saya ada teman pengacara. Okey, terimalah kini Syikin. Rasa di hati yang tersimpan ingin ku luahkan luka semalam masih rasa perih yang saja. Hidupku tak akan sama tanpamu di sisiku. Ku berserah kepada yang kuasa agar dia menyatukan kita. Itu dia Syikin, kesian beliau telah lari nak tukar baju tadi. Okey.